Pertanyaan yang pelik-pelik dijawab dengan sepotong ayat Al-Quran. Orang kafir Quraisy selalu mencari-cari jalan untuk mengalahkan Nabi Muhammad dengan jalan diplomasi. Oleh kerana itu mereka sentiasa merangka dan membuat pertanyaan pelik-pelik yang pada pendapat mereka sukar untuk dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu hari para pemimpin Quraisy mengadakan mesyuarat merangka suatu pertanyaan yang agak sukar untuk dijawab oleh baginda. Berkatalah pemimpin sidang, "Siapa di antara kalian yang tinggi pengetahuan?" Kemudian dia berkata lagi, "Kalau sesiapa yang merasa dirinya mempunyai pengetahuan tertinggi dalam ilmu-ilmu tersebut, hendaklah dia pergi menjumpai orang yang satu ini, Nabi Muhammad, yang telah memecah belahkan jamaah persatuan kita, mengacau urusan kita dan mencaci agama kita. Ajak dia bercakap, tanyakan apa maksud sebenar dia berbuat demikian, dan tanyakan apa yang dia mahu." Para ahli sidang berfikir sejenak. Mereka sama mencari orang yang mempunyai kriteria seperti dimaksudkan oleh pengetua sidang. Beberapa lama kemudian salah seorang di antara mereka mengemukakan cadangan. "Di antara kita tidak ada yang lebih pandai dalam segala hal yang disebutkan itu selain Utbah bin Rabi'ah." Cadangan itu disetujui oleh ahli sidang. Memang Utbah bin Rabi'ah adalah seorang yang pandai dalam ilmu itu dan pandai juga bercakap dan berdiplomasi. Lalu mereka mendatangi Utbah dan diterangkannya apa yang telah menjadi keputusan sidang. "Hai Abu Walid, agaknya engkaulah yang patut melaksanakan tugas ini," kata salah seorang ahli sidang. Utbah bin Rabi'ah, Abu Walid, yang merasa dirinya memang pakar dalam ilmu-ilmu itu menerima tugas itu. Maka setelah menyediakan beberapa butir pertanyaan yang unik dan pelik, Utbah segera pergi bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Hai Muhammad," kata Utbah memulakan pertanyaannya, "yang mana satu yang lebih baik, engkaukah atau ayahmu Abdullah?" Nabi tidak menjawab. Kemudian Utbah mengajukan pertanyaan yang kedua, "Hai Muhammad, siapakah yang lebih baik, engkaukah atau datukmu Abdul Muttalib?" Terhadap pertanyaan ini Nabi pun diam saja dan tidak memberikan jawapan. Sebab baginda tidak bercakap melainkan dengan wahyu dari Allah. Melihat Nabi Muhammad tidak mahu menjawab walaupun sudah dikemukakan dua soalan, Utbah merasa bangga kerana menyangka bahawa Nabi Muhammad telah tersepit. Kemudian Utbah berkata seperti orang memberikan syarahan, "Kalau engkau berkata bahawa ayah dan datukmu itu lebih baik, mereka semua adalah menyembah kepada Tuhan-Tuhan yang engkau caci maki dan engkau hinakan. Kalau engkau mengatakan bahawa engkau yang lebih baik, sila terangkan dengan jelas agar kami dapat mendengarkan kata-kata engkau itu. Demi Allah kami tidak melihat seekor anak kambing hitam dalam kaum kita yang lebih celaka dan lebih malapetaka kepada kaum kita melebihi engkau. Engkau pecah belahkan kami, engkau kacau bilaukan urusan kami, engkau cela agama kami, engkau memalukan kami di kalangan seluruh bangsa Arab sehingga tersiar berita bahawa di kalangan kaum Quraisy terdapat seorang tukang sihir dan tukang tenung. Demi Allah, tidak ada yang kami tunggu sekarang ini kecuali seumpama ratap tangisnya seorang perempuan hamil, sehingga berkelahi antara sesama kita, dan kita musnah semua akibat berlaga pedang sesama sendiri." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya diam saja, dibiarkannya Utbah bercakap sesuka hatinya sampai puas. "Hai Muhammad," kata Utbah lagi, "kalau engkau memang orang jantan, hentikan pekerjaanmu itu. Kalau engkau menginginkan harta, akan kami kumpulkan harta untuk engkau sehingga engkau menjadi orang terkaya di antara kami. Kalau engkau menginginkan isteri muda, pilihlah di antara wanita-wanita Quraisy ini yang mana yang engkau suka, kami akan beri engkau 10 isteri." Kemudian Utbah terdiam sambil berfikir mencari ilham untuk mengeluarkan kata-katanya lagi. Namun tidak dapat juga. Agaknya dia sudah kehabisan idea. "Apakah sudah cukup?" tanya Nabi setelah agak lama Utbah tidak bercakap. Utbah menjawab, "Sudah." Lalu Rasulullah membacakan Al-Quran surah Fussilat ayat 13 yang artinya, "Kalau engkau masih membangkang, maka katakanlah, aku ancam kamu dengan pekikan seperti pekikan yang memusnahkan kaum Adi dan kaum Thamud." Tiba-tiba Utbah bersorak, "Sudah. Sudah. Cukup." Lalu dia berkata lagi, "Selain dari itu, apa lagi?" Kata Nabi, "Tidak ada lagi sambungannya sekarang."
Maksud Nabi tidak ada Utbah terus kembali menemui kumpulan orang Quraisy yang memberinya tugas. "Apa kabar?" tanya mereka. Utbah menjawab, "Menurut sangkaanku, agaknya semua apa yang terguris di dalam hati kalian telah aku sampaikan kepadanya." Mereka bertanya lagi, "Lalu apa jawabnya?" Jawab Utbah, "Memang dia menjawab. Akan tetapi saya sungguh tidak mengerti apa erti jawapan itu. Yang aku ingat hanyalah dia mengancam, bahawa kalau kita ini tidak mahu juga memperhatikan seruannya, kita akan ditimpa malapetaka sebagaimana yang menimpa kaum Ad dan kaum Thamud." Teman-teman Utbah mengejek, hairan. Dia bercakap dalam bahasa Arab, tetapi engkau kata tidak faham akan apa yang dia katakan. Kata Utbah lagi, "Memang, demi Allah, aku tidak mengerti apa yang dia baca itu selain daripada pekikan yang kuat akan menimpa sebagaimana yang melanda kaum Ad dan Thamud." Demikianlah sepotong ayat Al-Quran yang dijadikan jawapan oleh Rasulullah terhadap orang yang bertanya hal yang bukan-bukan telah membuat si penanya hairan dan terpukau. Utbah merasa kagum akan kalimah yang diucapkan Nabi. Walaupun dia merupakan seorang jago syair, namun dia tak mampu membalas jawapan Nabi yang singkat itu. Walau demikian, dia hanya merenung dan mengagumi, tidak mahu beriman. Akhirnya dia bersama saudaranya Syaibah dan Abu Jahal tewas dalam perang Badar.